bukan termasuk dalam assignment. It's just a general, just a general nak awak ada brief idea before you talk to your supervisor. So itu saya yang buat task tu. Okay, so apa yang kena nak dihantar pada minggu ni ialah task satu boleh hantar minggu ni, F1, tapi task satu madam tak general lagi lah, tak pandai, tak apa, it's okay, I just want you to write it down. Tak tahu lagi supervisor tak setuju, tak apa, at least you have thing to discuss with your supervisor. Okay, dan yang benda kedua yang kena submit ialah F1 ni sorry, F1 ada dalam, saya dah masukkan dalam new future course content form. So boleh tengok kat situ lah. Okay. And then hari ni this week we are focusing on chapter 1. And starting next week saya akan bagi schedule untuk presentation. Presentation apa? Itu untuk saya nak tengok, saya nak komen apa yang awak ada discuss dengan supervisor awak on chapter 1, which is on apa yang awak akan buat lah, ada proposal, introduction. Chapter 1 ada apa madam? Nanti kita akan tengok sekejap lagi insyaAllah. And then minggu next week, week 4, week 5 presentation, and end of the week 5, which is bila sebut, saya tak tarikh, tapi semua ni tarikh akhir dia adalah 25 lah. 29 lah. 29 April, project motivation, which is chapter 1 lah. Ini adalah chapter 1, submission. So ni adalah 10%. So assignment 1, refer pada ke atas punya, ni adalah 10%. Siapa bagi markah? Saya bagi markah. Okay, itu yang saya bagi markah. And then nanti lepas minggu ke-6 kita akan buat literary LR. Okay, assignment 2, literature review kita submit pada 26 Mei. Okay, and then assignment 3 pada minggu ke-10. And then, okay, awak kena tengok betul-betul dia ni. Minggu ke-11 awak akan buat pre-presentation dengan saya. Okay. And then ini final draft construction. Lepas saya komen, awak akan buat final draft construction. And then minggu ke-12 final draft submission. Apa maksud final draft submission? Which is you combine chapter 1, 2 and 3. You have to submit to your supervisor week 12. Okay. And then week 13 report submission. Your supervisor will comment it. Dia akan bagi tahu salah ni yang you adalah betulkan and so on, ataupun memang baik, memang bagi setiap ni awak bagi setiap chapter awak bagi supervisor dah check, so it's okay lah. Week 13 report submission, week 14 project formulation presentation. Okay, so masa revision week tak ada kacau. So awak punya penilaian pada 14. Jadual macam mana madam ikut kelas ke, itu bergantung, saya akan discuss dengan you punya supervisor and examiner. Okay, clear on this? Any question? Ada soalan? Clear madam. Clear Okay. So kalau ada soalan, tak ada soalan tak apa. So hari ni ada dua benda yang saya nak ni. First, my question is, okay tak dengan supervisor? Ada problem dengan supervisor? Saya perasan ada seorang lagi yang tak ada supervisor. Semua orang ada supervisor? Ada madam, okay je. Ada, okay je. Okay, nanti kita akan sentuh pasal supervisor. How to deal with your supervisor? There may be sometimes ada tak kena, macam mana supervisor garang sikit lah, supervisor banyak tanya, macam-macam lah. Kita kena ingat satu lah, semua ni adalah manusia, kita adalah insan. Kan? Kita manusia, ada time mood okay, mood tak okay, awak pun ada mood okay, mood tak okay. Tanda kelas kita ada 7 orang sahaja. Saya kan, kadang-kadang you all ni malas nak masuk kelas sebab apa? Tak apa, nanti dengar recording, janganlah. Recording beza, awak tak nak tanya soalan directly. Itulah bezanya. Saya pun boleh je nak buat recording bagi je you all, tapi I'm trying my best to do asynchronous class sebab this semester pelajar sepatutnya tak ada masalah internet lah. Kalau ada you have to masuk college, and then apa-apa pembelajaran ni kita nak berdepankan.
Kenapa tanya pasal we have Google Class hari ni? Tolong jawab dekat kelas. Tolong jawab dekat grup. Tangan saya sebelah berganak. Kita tengah ada kelas berlangsung. And kalau dia tak boleh masuk e-future, tolong share dengan kawan link and then masuk during the class masa kita tengah buat ni. Nanti e-future tak sibuk 10 pukul 11 lebih nanti e-future tak sibuk, you masuk balik pakai e-future. It's just for the sake of attendance. Okay. So, so hari ni ini yang kita akan tengok untuk ni lah. Yang kita akan tengok how to choose topic, semua dah tahu dah, supervisor and chapter 1. Kita akan tengok 3 benda ni insyaAllah. Okay, so kita dah cerita sebelum ni how to choose topic based on area of interest, field, domain area, personal preferences. Personal preferences is important. Why? Sebab buat benda yang awak suka lah. Okay, awak minat. And also supervisor expertise. Supervisor expertise means kalau supervisor tu kata, saya tak tahulah benda ni. Then you may ask your supervisor, then madam, can we still continue? Kalau dia kata awak tukar yang lain, boleh. So you should consider the suggestion. Sebab dia mungkin tak boleh nak supervise awak on that area or on that topic. Okay? Tak keluar ke e-future, pelik. Okay. So area of interest, kita dah discuss, cuma saya tambah satu, mobile application. Yes, you can use. Can we do mobile application? Yes, sebab mobile application nowadays, awak kena tahu guna tool sahaja sebab there are a lot of framework that you can use for mobile application development. So tak adalah awak kena belajar from scratch. And also, kita masih dalam beginning of the project. Maksudnya masih lagi awal, awak ada dalam around few months lagi. So awak akan sempat untuk belajar. Ni tengok YouTube atau nak ambil online class untuk belajar how to develop a mobile application. It will be a value added for you. Okay? So yang ni saya tambah barulah. So banyak bila sebut sistem kan, banyak kita ada area of 5 area of interest ni, ada information system, ada e-commerce system, ada application multimedia, ada BI and so on. And it is not tertakluk kepada ini sahaja sebenarnya. Okay, kalau tengok kat sini component of information system, ada data, ada people, ini awak belajar dulu, ada software, ada hardware, ada network. So 4 to 3 students. Okay, so 4 to 3 students. Maybe awak kata ala kelas tak payah datang kelas semua tu 6-4 sahaja. Tak, you are part of this sebenarnya. So kita kat sini ada people, ada software, ada hardware, ada network, ada data. So kita tahu information system, bila ada input, ada processing data, okay, then dia akan ada output which is the information product. And ada storage, ada control of system performance. So you look at this background, kat mana awak nak buat? Awak nak buat dekat komponen mana? Dekat software, dekat control, dekat processing. Okay. And ada banyak jenis information system dalam component of information system. Maksud apa kat sini? Dalam the whole process ni, the 5 components ni, there are a lot of information system. Contohnya ada business application, ada information technologies, ada foundation concept, ada development process, ada challenges. So benda ni it comprise of information system. Okay, banyak benda besar. It's a very big. So kita tak tahu dalam media nak buat apa. Banyak benda. So dalam organisation there is a lot of information system involved. Ada bahagian operational, managerial or strategic. Okay, or strategic. So it can be it may comprise of economic resources or the processes or goods and services. So you nak fokus kat mana? Sistem yang managing goods and services ke? Kenapa saya pilih PC? Okay. Or system that focusing on the people itself. Okay. Or your project nak focusing pada processes. Okay. So which component, which part are you? Okay, you have to decide on this.
Ya. Ya, dek. Kejap. Kejap, ibu mau. So, based on those components, these are the relationship. Okay, these are the relationship involved. Shaliza. Okay, so kalau tengok kat sini, kita ada B2B, kita ada B2C. Itu kalau ni, maybe you punya sistem kat sini. Or you are a 230 student. Awak nak fokus dekat area sini, combating crime. Or maybe you nak tengok dekat e-retailing. Or maybe you nak tengok dekat which area that you want to focus. So kalau cerita pasal teori kan, madam, saya tak tahulah kat mana. Look at this diagram again. Okay, look at this diagram again. Where is your proposed project will reside? Duduk kat mana? Nak jadi orang sistem yang connect between the banks and the organisation, or the supplier and the organisation, or nak fokus on the consumer only? Fokus kat sini sahaja? Okay, so where is your project? Okay, so tengok balik nanti dan renungkan. So how to choose? Banyaklah interest, knowledge, what do I know, what have I studied. Okay, and then your preferences, supervisor ni, saya repeat again and again lah, saja nak remind. So, choosing the project. So based on that, to choose a project, first the project can be completed within the time frame. So I kena stress it out again. You have to remember, jangan selesaikan masalah dunia, and then the project interests you, and your project has a serious purpose. Bukan saja-saja. Kenapa nak buat benda ni? Saja je saya nak buat. They must begin with a problem. Okay, contoh kenapa awak nak buat? Sebab dia jual, company tu jual madam pakai Instagram je. Is there any problem? Masalah tak sebenarnya dengan bisnes tu ke? Oh, company tu okay je pakai Instagram. Okay, so you have to find the problem. So your project has clear outcome, mesti ada deliverable. So saya bila orang propose saya suka tanya, so nak cari apa sebenarnya? Nak buat apa? The outcome itself. And then suitable for your degree. Janganlah buat level PhD dia. Oi, siapa yang nak tahu benda ni? Saya yang akan tentukan dan juga supervisor lah. Biasanya saya akan tegur during your presentation. Saya kata boleh ke nak buat tu? Is it achievable? Soalan-soalan yang saya tanya macam tu bukan nanti bila present saya akan tanya, ya kau awak betul kau nak buat ni? Boleh kau nak buat ni? Bukan sebenarnya soalan tu nak kata benda tu is it impossible to do that? No. Satu, kita ada kekangan dari segi time. Okay, yang kedua ialah level lah. Awak degree student, bukan kita nak buat PhD. Orang buat PhD 3 tahun dek. Awak nak buat setahun je ni. So, and then awak buat bukan focusing on this project only. You need to remember you have a lot of subject to do. Awak kena buat assignments lagi and so on. And sufficient scope and quality lah. Mesti ada scope. Okay, boleh nak buat mungkin project awak tu okay. Tapi with a significant scope. Kena scopekan, kecilkan project tu. Okay. So sources to help you to choose a project. Ini pun ulangan dia ni, past project, consult with lecturer, read letter article, brainstorming and so on. Salah satu task 1 is part of the brainstorming lah sebenarnya. Itu adalah task 1, itu adalah part of the brainstorming. Memang orang rasa tak tahu nak tulis apa, media tak erti, tapi you push yourself. Ada yang submit dah, ada ramai yang tak submit lagi. Saya dah tengok dah tracking. So tak apa, take your time. Nanti dah kena tambah lagi ni, kena buat chapter 1 pula. So take your time, brainstorm, read and discuss with your supervisor. Okay, so basic of the decision project. Apa basic dia ada? Mesti based on the work of others. Kenapa? Saya tanya, bila saya student approach saya, ada 2-3 orang yang approach saya akan tanya, cuba cari orang lain buat apa. Cuba cari orang lain buat apa. Okay, tak ada orang pun buat macam ni. Okay, awak rasa kenapa tak ada orang buat macam tu? Okay, it's not doable, ataupun maybe
bukan itu caranya untuk to solve that problem. Okay, bukan itu caranya. So, that's why saya minta awak masuk library kelas hari Jumaat hari tu. So, bila awak jumpa topik, awak baca topik, then you have to cari apa yang orang dah buat. Macam mana orang buat. And your research can be duplicated or replicated. Maksudnya, tujuan kita buat research ni, kita nak tambah knowledge to body of knowledge. Maksudnya kita nak tambah ilmu dalam body of knowledge kata apa ya? Dalam ilmu-ilmu yang ada lah. So you want to do some research so it can contribute to the body of knowledge. So bila your project, a good research can be duplicated. So bila orang baca punya report, they can do the same thing as yours. Termasuk contributing to the body of knowledge. Macam awak baca paper yang saya bagi share. Bila awak baca, awak rasa, oh macam ni dia buat. Bolehlah tiru dia buat. Itu maksud it can be replicated. Okay. Generalizable to other things. It must generalize. It is based on some logical rationale and tied to theory. It is doable. Generate new question are cyclical in nature. Incremental, a practical activity that should be undertaken. So dia mesti satu benda yang boleh kita ada aktiviti yang kita boleh follow after that. Okay. So ini contoh apa yang dimaksudkan research or project. Contoh macam mana daripada masalah, dia cuba selesaikan masalah. Kisah dia adalah general manager ni, dia ada a car producing company was concerned with the complaints received from the car users that the car they produce have some problems with rating sound at the dashboard and the rear passenger seat after few thousand kilometer of driving. So general manager received a complaints about their car. Okay, so to solve these problems, what are the steps? Okay, diambil oleh general manager. So they obtain information from the company workers to identify various factors influencing the problem. Then they formulated the problem and generated guesses, which is hypothesis lah. So dia cari apa masalah sebenarnya. Dia pergi interview, dia nak cari punca masalah. Then daripada situ dia formulated the problem, dia tunjuk flow of the problem. And then they construct checklist and obtain requisite information from representative sample of cars. So dia pergi tengok dekat car tu, dia obtain checklist and analyze the collected data, interpret the result in the light of this hypothesis and reach the conclusion. So dia analyze data yang dia dah collect dan dia dapat conclusion apa masalah sebenar kereta dia dan cara penyelesaian dia. So kalau awak tengok kat sini, ada banyak cara orang selesaikan masalah. Ada orang selesaikan masalah macam jalan rosak. Kalau kat Malaysia jalan rosak dia buat apa? Jalan berlubang dia pun tampal. Hujan berlubang lagi, tampal lagi. Hujan berlubang lagi, tampal lagi. Tampal dan tampal. That's not scientific. That's not research project. So apa cara sebenarnya kalau orang nak buat? You tengok jalan tampal, jalan berlubang, tampal, masih berlubang. It means solution given is not appropriate. Solution yang diberikan tidak sesuai. So you need to do some research on that. Mungkin you kena collect some sample of tar yang digunakan, study based on what is the tar that can sustain with water and with some weight. Okay, then produce a new tar. Itu salah satu cara dia. Bukan tampal. So, if you look, sama juga dengan projek awak. Awak dapat complain. Okay, awak tengok, awak nak fokus satu problem. Problem apa? Awak rasa problem tu. So, awak rasa problem dia ialah sekarang ni orang makin kurang pergi beli kat kedai. So, cadangan you ialah macam mana kita nak selesaikan masalah itu. Kira various way orang buat. Ada orang, okay, mungkin kalau awak nak buat secara jump to the conclusion, dia kata, okay, kita buat website lah jual barang. Tapi kalau orang yang want to do a research, a proper research, a quality research, you might obtain some information. First, you might go to the shop owner of the shop, tanya dia, siapakah, berapa persen pembeli yang beli, berapakah decrease, and then who are their customers before this. And then from there, okay, you might look at the solution yang dah ada, yang apa yang orang dah buat. Mungkin instead of building a new website, maybe you can propose to
use a e-marketplace instead of e-commerce B2B. Okay, so that's the way. Okay, so itu contohnya lah. So, the notice of the example above that the research went through a sequence of steps which were in order and those systematic. Bila sebut FRP project, dia mesti ada steps and dia mesti ada sequence satu-satu. Okay, and they must be systematic. The researcher did not just jump at the conclusion, but use a scientific method of inquiry in reaching at conclusion. So, kita bukan terus jump to the conclusion. The general manager do some data collection, do some analysis. Barulah dia tahu, oh okay. Baru dia buat conclusion. Kenapa there is a problem with the dashboard? Kenapa ada bunyi? So the two important characteristics of research are it's systematic and secondly it follows a scientific method of inquiry. So kalau kata saya nak buat research nak tahu kenapa orang Malaysia kuat makan. Okay, orang Malaysia semua benda nak makan. Saya nak buat research macam tu. I just want to know why. So now the question is, what are the steps? How do you want to know that? What are the scientific way? Okay, saya nak pergi buat survey lah. So how do you want to do survey? What kind of question that you want to ask? So how to choose the questions? Does the question, okay, will answer the question that you ask? Adakah soalan-soalan ataupun interview yang awak buat akan menjawab soalan yang awak nak tanya? You have to remember that. Okay. So far ada soalan? Hello, kelas? Awak tidur tak ke? Anak saya terseliba ni tidur dengan saya mengajar. Tak ada, madam. So far okay, madam. So far okay, madam. Awak tidur tak? Anak saya tidur ni, Lena. Tak, madam. Tak, madam. Tak tidur. Alhamdulillah. Kalau awak tidur tak marah pun, baby saya pun tidur dengan saya mengajar. Aku bangun tu. Okay. So itu the idea lah. Sebenarnya awak boleh dengar kat YouTube pun pasal research, okay, pasal project, FRP project, the idea behind it. Awak boleh dengar banyak lagi lah. So this is part of sharing session from me lah. So now kita nak masuk second part. So nak pergi minum air boleh. Minggu ni dia boleh minum air. Minggu depan Aisyah sini tak boleh dah. Okay. Next, we are going to talk about supervisor. Semua orang dah ada supervisor masing-masing. Supervisor is a person that will guide you throughout this way lah, the perjalanan inilah. Saya pun tengah belajar dan saya pun ada supervisor saya sendiri sekarang. So I know the fear, when we talk about supervisor, there is a fear. Saya sampai sekarang pun saya takut dengan supervisor saya. Setiap kali saya nak buat progress, nak bincang progress, saya bincang progress every 2 weeks lah. Setiap kali itulah tidur tak lena, mandi tak basah. Tapi supervisor is a person that will help you sebenarnya. So sepatutnya tak takutlah dengan supervisor. Okay. So kita dah cerita pasal role of the supervisor. Kalau you lupa, you boleh balik pergi balik tengok dekat future ada saya letak ebook. Ada page 3 to part in the recommended textbook lah. Ada, you can look at that. Apa dia role supervisor. So kenapa nak kena ada meetings with your supervisor? So kata supervisor is there to give you feedback on your ideas and progress, comment on the sample of works and etc. Sebab tu nak kena meeting. So dia yang akan bagi feedback apa sebenarnya. Madam ada kan, madam tak boleh bagi feedback. 43 orang campur 2, 43, 46. Saya tak mampu nak bagi feedback untuk 46 orang. Ramai. Tak sempat nak fikir. Okay. So your supervisor will help you and will guide you. And the frequency of meetings once a week are recommended. Kalau supervisor busy, mungkin dia kata tak boleh lah seminggu sekali, saya nak jumpa 2 kali seminggu pun okay. But you need to have a regular meeting. So kalau awak tengok dekat ebook awak ada form 3. Form 3 tu adalah dia borang macam it will record your meeting. Okay, so saya nak awak buat benda tu. Setiap kali awak meeting, awak letak date and awak letak apa awak discuss. Kita tak nak pakai form tu. Form tu dia ada watermark besar-besar. Saya cari merata macam mana nak buang watermark tu. Tak jadi. Tak boleh. So biarlah. So you all buat dekat Word lah. Okay, and then nanti awak minta supervisor sign sikit ke note sikit kan. So
most supervisors set aside regular slots during a week for project supervisions. Most of the supervisor akan buat macam ni. Tapi untuk supervisor yang baru macam Dr. Gloria, she's new, dia baru. And then daripada campus Dengkil or Raub, Dengkil ada some of them are familiar with the supervision. Kalau Raub, some of them are familiar and some of them are not. So you may suggest to them, to your supervisor, kata madam or doctor or sir, can we set a regular date, a regular weekly meeting or twice a month. So memang dah set, okay, setiap minggu hari apa, hari Rabu bila, set lah jadual bila awak free, bila yang supervisor free. Hari Rabu ke hari apa, Selasa, Isnin, pukul berapa online. So you need to create, mungkin awak yang kena create Gmeet punya link and then you meeting through online, okay? So kalau supervisor awak tak sebut, you have to ask your supervisor. Bila kita nak, madam, boleh kita set jadual, okay? It will be good to have a regular meeting with your supervisor. And then how to get the most supervision meetings. Macam mana nak buat? Okay, macam mana nak buat? Kadang-kadang ada student saya datang bawa lenggang-lenggang. So apa dia madam? Dia tanya saya, apa dia madam? No, you have to prepare for the meetings. Okay? Nak prepare nak jumpa apa madam? Madam, saya tak ada progress lah. Biasanya kalau jawab macam tu, saya kata datanglah tayang muka pun tak apa. Saya akan jawab macam itulah. Kalau tak ada progress, yes of course. Tayang muka pun tak apa. But it would be good, please prepare for your meeting. Okay, show your progress. Apa maksud show your progress? Madam, saya baca LR je. Baca LR je is a progress. Tunjuklah LR apa yang baca. Kata, okay, jumpa, okay, minggu tu awak baca LR. So awak tunjuk kat dia, awak, let's say you have read 5 LR related to your project. So tunjuklah, okay madam, minggu ni saya dah baca 5 LR, 5 papers that are related. So what is the conclusion? Ceritalah, paper 1 ni dia guna ni, paper 2 ni dia guna ni, paper 3 ni dia buat ni, paper 4, cerita macam tu. Okay, paper ni apa? Paper yang awak cari dalam library, dalam Google Scholar, dalam ACM, dalam Scopus, dalam IEEE database. Okay. And then decide what you need, advice and feedback. You may need an advice, you may need feedback. And advice and feedback from your supervisor, it is a discussable, can be negotiated and can be discussed. Contoh, supervisor you dah bagi topik, supervisor you yang bagi topik kat you. Okay, you may ask a question to your supervisor. Madam, do you have any APIs, suggested API that you want me to learn in order to complete this project? Okay, maybe kena pakai API, maybe kena pakai library. Tanyalah supervisor awak. Or in some cases, it is better to send your work to the supervisor in advance to give them time to read and comment. Contohnya, let's say awak nak kena submit chapter 3 nanti, chapter 1 nanti. So awak bagi dulu prior, contoh meeting hari Rabu pagi. So hari Selasa pagi tu bagi tahu, okay madam, esok meeting kita pagi, saya nak discuss benda ni. Okay, so bagi dulu. So nanti insyaAllah kalau supervisor awak sempat, dia akan baca. Kalau supervisor tak sempat pun, so dia akan discuss masa during the meeting lah. Okay, so itu tugas supervisor. Okay, any question? Tak ada soalan? Tak ada. Okay, hari Jumaat hari tu okay ke you punya ni? Pergi library punya courses tu? Okay madam, tapi cuma kurang jelas dia punya cakap tu. Lah, kenapa kurang jelas? Suara dia tak dengar sangat. Awak tak PM dia ke? Suara tak clear? Tak. Tapi dia ada bagi macam, dia ada bagi drive kat kita orang, so boleh tengok balik lah. Masa tu lah, you apa banyak masa, banyak video you nak tengok kan? Betul tak? Do you agree with me? Yes. Yeah. Semua benda online, semua benda awak kena tengok. Masa nak ambil, nak tengok balik tu lah. Betul tak? Betul madam. EndNote semua tu, dapat capture tak macam mana nak guna EndNote? Dapat je sikit.
Okay lah, saya try untuk contact library Terengganu lah kalau boleh buat sekali lagi. Kalau tak, tengok macam mana. Okay? I'll try my best. Okay? Nak break sekejap? Saya nak sambung chapter, kita akan cerita pasal chapter 1. Apa yang awak nak kena buat lepas ni. Okay, pergilah break sekejap. Sementara saya bagi 2-3 minit untuk awak break sekejap ya. Suara saya clear kan? Clear. Clear Awak dengar suara seorang lagi mengajar kat belakang? Tidak. Wah, ada orang boleh buang watermark. Okay. Wow. Good. Bolehlah share nanti. Form 3 tu especially. Okay, saya jumpa dapat mesej daripada ni lah di timbalan penolong rektor kita, PM Indonesia. Dia kata sekarang banyak cases tau yang minta berhenti belajar sebab tak tahan ODL. Saya harap dalam grup kita ni ada 46 orang. Kalau ada masalah ini, untuk makluman you all, kemasukan ke college yang kali kedua ialah lepas raya. Yes, of course you kena pergi ni lah. You kena pergi kena quarantine dekat Gemia 10 hari. Itu kena quarantine dekat Gemia 10 hari. Lepas tu dan baru you boleh balik college kat Cendering and baru boleh mingle around. And you are not terlalu bebas lah. Maknanya tak ada lah boleh pergi merata KTCC suka hati, tak ada. Memang very control lah. Tapi you will meet your friends, you boleh guna library, you boleh jumpa buat discussion. Boleh guna lab if you want, you boleh request untuk guna lab. Rasanya boleh lah, kalau tak boleh saya tak tahu. To get the, orang kata send balik lah. Boleh jumpa supervisor kalau supervisor awak dekat KT. Kenapa? Sebab ramai yang bagi alasan tak tahan ODL, seorang-seorang, tak jumpa kawan. So kalau you ada rasa macam ni, macam boringnya belajar, untuk pengetahuan selepas raya nanti boleh apply untuk masuk college. Mungkin tunggu announcement daripada pihak college lah. Kalau ada yang tahu pasal ni boleh beritahu kawan-kawan awak. Saya tak nak ada lagi student saya yang give up tengah jalan dah semester akhir sebab tak tahan ODL. Okay. So, kita boleh sambung ya. Saya sambung pasal topik 1. This is introduction. Ini yang ini introduction yang awak kena guna untuk buat untuk chapter 1. Ini yang untuk assignment 1 and also in your proposal. Proposal awak consists of chapter 1, chapter 2 and chapter 3. Chapter 1, yang inilah introduction. Chapter 2 akan ada research, methodology. Ini chapter 3. Chapter 2 is a literature review. Okay. Chapter 3, research methodology. So, kita akan cerita chapter 1 dulu. So, this proposal. Ini yang awak akan kena submit minggu ke-13 nanti. Dan present minggu ke-14. Okay, submit week 13, present week 14. Hari Khamis. Senang. Submit hari Khamis. Okay, present saya akan bagi schedule. Okay. So, chapter 1. Content, kita akan cerita structure of chapter 1, apa yang kena ada and also example. Okay, apa yang kena ada? First kena ada background of the study, the current business process. Ini kalau yang buat, it's not necessarily current business process, current process. Apa yang berlaku sekarang? Macam mana orang buat sekarang?
Okay, contoh kalau awak buat multimedia courseware kan, awak buat courseware pasal education. Tak adalah business process kan. So current process macam mana? So sekarang awak katalah, ceritalah current process macam mana. Belajar guna buku, tapi sekarang tak pakai buku dah. Mungkin sekarang awak tengok TV, didik TV. Ataupun sekarang explain about current process yang berlaku. And then based on the current process, you can construct the problem. So what is the problem? Okay. And then daripada problem, you decide the objective and decide the scope, significance, project framework, the Gantt chart, and also the conclusion. Okay. So, apa the background of the study? It's an overview of your project. Okay. So, explain whatever background the reader will need in order to understand your contribution or your project. So, may include what your project is intended to do, the aim, the proposed solution or motivation, okay, the scope, the theory, the area, the domain, the connection between the above components. Okay, contoh. Ini contoh pasal courseware. Orang buat courseware background. So dia cerita pasal courseware. Kata courseware has long been used as the teaching and learning material. So biasanya background kita kata tadi, background is combination of ada belaka. Area of interest, domain, apa lagi? Ada teori kat sini. Okay, ada problem, ada aims, ada motivation of your project. So contoh kat sini, first yang ni dia cerita pasal courseware. So dia start dengan, ini adalah idea. So in this advancement of technology, courseware will still serve as an educational material that has its own strength. So the potential of interactive media in the learning environment is well recognized worldwide. Okay. So kata in foreign language education, multimedia plays a very important role in acquisition of listening and speaking skill as a component. So ini contoh lah. Contoh background. Another example. Ini example on the inventory management. Okay. So ini cerita pasal dia nak buat inventory management system. Cerita pasal inventory management is a field related to the management of inventory and stock. So it includes aspects such as controlling and overseeing ordering inventory and so on. So dia cerita dulu dia punya area of interest, dia punya teori, and also lah dia cerita pasal domain. Okay. So kita tengok sekejap contoh. So is this example? Saya akan buka beberapa example lah along the way. Ini thesis FYP report. Yang ini travelling tajuk dia ialah travel package reservation system for agents of Aiden Everest holiday. Okay, ini dia buat reservation system. So dia punya background, how this person write the background. Okay, dia begin dengan ICT dulu, which is start dengan besar. Okay, so dia buat management information system kat sini. Okay, ini saya buka kat mana ni? Oh, tak boleh nak ni. Saya buka ikut
Sekejap ya. Saya try. Okay. Use Shopee. Okay, ini background dia. Chapter 1. Okay. Dia mula dengan atas ni ialah dia punya area of interest. Dia start dengan, kat sini dia start dengan area of interest dia. Dia cerita dulu pasal MIS. Okay. And then, dia cerita pasal dia punya, kat sini dia nak buat, dia cerita pasal dia punya teori and juga domain kat sini. Dia cerita pasal pasal travel and tourism dah dah guna information system. Okay. Dia show the relationship. So dia kata the financial advertisers and so on, educate many types of support various functional areas. And then dia cerita juga kat sini pasal IDA. Okay, dia punya domain. Kat apa yang company ni kat mana, siapa yang buat. Okay, dia kata focuses on managing holiday package. Okay. And then okay, dia proceed dengan dia punya masih lagi cerita pasal domain. And then dia kata dia sentuh sikit pasal problem. Kata currently the main problem faced by the agent is getting travel package information as well as its availability instantly. Okay. So disebut kat sini, therefore a travel package reservation system for agent is seen as a promising solution to alleviate problem. So this is the aims lah. Apa yang dia nak buat? Dia nak buat travel package. So kalau ikut kat sini, dia cerita start dengan general and they show the relationship between the theory and the area yang dia nak buat, which is domain kat sini travel and tourism, focusing on company ni lah. Okay. Any question? Ini satu contoh. Character background. Okay, contoh kedua yang saya boleh tunjuk kat sini. Kalau reservation system, kira sistem apa? Information system ke e-commerce? IS. Mana satu? MIS ke e-commerce? MIS. Reservation system depends. Kalau yang company macam tadi travelling tu, biasanya dia akan require payment and so on. Dia mesti ada katalog. Sebab dia jual package kan, travel agent kan. Dia mesti ada package, dia mesti ada katalog. Dia mesti ada apa lagi? Mesti ada payment. So it consider e-commerce. B2B, B2C. B2B ke B2C? B2C. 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 Okay. So itu contoh background. Sekejap saya try buka satu lagi sistem. Kenapa tak dibuka ni? Keberat dah. Okay. Ini sistem, ini MIS. Ini contoh MIS. Strategic Planning Monitoring System for UiTM CTKT. So kita tengok macam mana dia buat dia punya background. Okay. So dia start dengan MIS dulu. Okay. And then dia cerita pasal strategic planning. Yang tadi dia cerita pasal MIS. And then dia cerita pasal travel and tourism. Yang ni dia cerita pasal MIS dan dia cerita pasal strategic planning. Sebab dia nak buat apa? Dia nak buat strategic planning punya problem. So dia kata strategic planning ni apa, define apa dia strategic planning untuk cerita paragraf kedua. And then dia cerita pula relationship strategic planning. Paragraf ketiga, nampak kan? Okay, paragraf ketiga dia cerita pasal strategic planning and university. Okay. Dah terskip dah pula. Okay, jap ya.
Okay. And then cerita pasal UiTM, strategic planning in UiTM. And then cerita pasal UiTM KT, strategic planning ke UiTM KT. And dekat bawah dia cerita pasal problem and juga apa dia punya propose. Okay, dia tak cerita problem yang secara detail lagi lah. So problem detail dia akan cerita dalam chapter selepas ini. Okay. So kalau 230 student dekat kat sini macam mana? Sama lah juga. Dalam background awak start dengan general idea yang awak nak buat, and then you start scope it down, kecilkan, and what is the relationship between apa yang awak sebut dengan chapter paragraph 1 dengan apa domain yang awak nak selesaikan. And last kali mesti sebut pasal apa yang aim and the purpose yang awak nak buat lah. Okay. Allah. Masuk dalam ni ke? This is another example. Ini cerita pasal yang sama tadi. Habislah kita ini. Nanti. Okay, next apa yang kena ada ialah current business process. Apa yang kena ada dalam slide ialah current business process. So, current business process talk about how business process is the selected domain is currently conducted. So, kalau you are developing a system for a business, contoh macam yang travel agency tadi, so you mesti cerita pasal apa current process yang sedang yang they have been conducted. Okay. Contoh cloud information management system. So dia nak buat cloud information management system. So how they manage the information previously? What is the current process? Contoh lain online car rental system. So macam mana dia currently buat benda tu? Okay. Kalau you buat business intelligence, so apa maksud current business process? Nak buat cerita pasal apa ni dia? So you nak fokus pasal apa? Contoh awak nak kata awak nak buat nak tengok pasal nak manage inventory dekat library, nak manage buku dekat library, for example. Ni yang BI project, manage library dekat library. So previously, sebelum ni ataupun sekarang ini, macam mana dia orang manage inventory? How they do the orders for the books in the library? Based on the request, based on what? Okay, how to know the business process, madam? Macam mana saya nak tahu? Okay, of course you have to conduct the interview lah. Buat interview ataupun study, read. What about kalau saya 230, madam? 230, current process ni tak ada. Mungkin you have to look into what have been doing. So sekarang ni macam mana? Okay. Contoh current business process yang you boleh tengok kat sini ialah contoh yang tadi. So yang ni dia cerita pasal apa current process of reservation process. So first dia akan ceritalah step by step apa yang berlaku. Okay. Maksudnya kita akan cerita step by step apa yang berlaku. Dah bercampur-campur saya punya ni. Okay. And then biasanya mesti ada specific flow. The process flow. Apa yang berlaku. And then you may highlight it. Apa problem, dekat mana problem yang you nak buat. Okay. So you highlight dengan yang ni lah. Dan daripada sini dah.
Daripada proses, you akan proceed dengan problem statement. Okay. Problem statement is the description of an issue currently existing which needs to be addressed. Itu problem statement. Okay. So daripada current proses yang awak dah identify, you akan jumpa apa problem yang ada. So masalah dengan proses tu. Okay. Sorry. Alah adik-adik. Kejap ya. Bangun dah budak kecil. So problem statement biasanya dia akan provide context of the project and generate the objective which project aims to solve. Mungkin awak jumpa banyak problem dekat proses dia. Macam-macam problem. Dekat reservation problem, dekat payment problem. So you may choose konteks yang you nak buat lah. Semua ke? Takkan nak buat semua. Kalau terlalu besar mungkin awak tak buat semua. Okay. So the statement of the problem is the focal point of any project. So usually dekat background, dekat current process, you akan highlight secara mungkin tak terlalu narrow, secara general. So dalam problem statement itu akan jadi focal, akan jadi fokus kat mana you nak selesaikan project you. Kat mana project you. Okay. So itu problem kan. Nanti saya tunjuk example later. Objective, description of the specific and measurable outcome desired from a project. So sekarang ni objective biasanya daripada problem, objective dia decide pasal how you want to solve the problem yang you dah highlight tadi. Macam mana kita nak selesaikan? Awak ada highlight problem kan? So apa yang awak nak, macam mana awak nak selesaikan? So biasanya akan ada 3 objektif. Okay. So the objective must be, the objective of a research project summarize what is to be achieved by the study. Okay, must be closely or related to the problem statement. Mesti relate dengan problem statement. And a well-worded objective will be smart, must be specific, measurable, attainable, realistic and time-bound. Mesti objektif lah. Biasanya kita punya objektif ada 3 lah. Start dengan identify, develop and evaluate. Depends pada problem lah. Depends pada jenis of the research juga. Okay. Example saya bagi data nak saya bangun, saya akan buat video lain untuk contoh-contoh. Supaya lagi teratur lah. Dengan sekecil sikit. And then you need to have a scope. The extent of the study. Saya ada baca satu, tadi saya dah tengok dah sebenarnya projek-projek yang awak propose tu. Ada satu ni price checker system. Dia punya objektif, dia punya aim, dia nak compare antara price product, between the product. Okay. What product? Now, you can do semua produk. Kata, awak mungkin sangat ambitious. Any product, semua boleh guna sistem tu untuk compare harga. Okay. You have to put a scope. Scope kan? Scope kan maksudnya, okay, kita kata produk. What product? Scope kan? Fokus pada contohnya, awak scope kepada second hand handphone only. That's the boundary. Okay, itu contoh. Contoh kedua. Contoh awak nak buat a system, a reservation system. So your boundary reservation system, apa scope dia? First, the reservation you buat, fokus pada that company only. Okay, you tak buat general reservation system. And then, dia kata reservation system itu ada berapa user. Okay, fokus pada user apa. Okay. So biasanya kata scope means all those things that will be covered in the research project. Scope decide apa yang akan di-cover dalam punya research project. It can be dari segi data, it can be dari segi user, it can be dari segi function. Okay, and many more. Madam, macam mana saya nak tahu scope saya, madam? Tengok pada problem yang you buat. And then you have to discuss, look at the extent of the project. Okay, besar mana project awak? So kalau terlalu besar, then tanya balik, siapa yang nak guna? Contoh awak nak buat pasal obesity. Saya nak buat satu mobile apps yang boleh allow orang untuk masukkan makanan, jenis makanan and dia tak jadi gemuk. Contoh. Okay, make sure apa yang dia masukkan tu, yang dia makan tu dia tak jadi gemuk. Okay. So the question is who
Awak nak buat mobile apps, okay. So who is your user? So you punya scope nampak dah. User dari segi user. Oh, saya fokus kepada pelajar sahaja. Sebab apa? Pelajar ni nak banding dengan orang dah kerja lain cara dia makan. Pelajar dia makan hanya 2 kali je sehari. Kalau orang lain dia makan 6 kali sehari, contoh. Okay, that's the scope. Okay. So contohnya, ini kalau tengok kan, first title, level 1 Mandarin courseware. Okay, contoh ini orang ni buat courseware untuk Mandarin. So dia punya scope, dia develop for UiTM Terengganu students. So scope pertama user, dari segi user lah, UiTM Terengganu students only. And then yang kedua, scope dia ialah the courseware is based on Mandarin level 1 syllabus in UiTM which offer comprehensive content for beginners. So dia punya scope, diguna courseware. So sebab nak belajar Mandarin banyak cara, banyak buku. So you buat courseware, you pakai buku mana, syllabus mana. So the student dia pakai syllabus untuk UiTM Terengganu. So it's become your scope. Okay. So another thing yang kena ada dalam topic 1 ialah significance. The purpose or the importance and the purpose of your study. Kata what the study will contribute and who will benefit from it. So bila nak propose tajuk ni mesti ada significance. Kenapa nak buat benda tu? Kenapa? Siapa yang dapat manfaat? Contoh kalau yang sistem yang kita tengok tadi, travel agent reservation system. So who will get benefit from those kind of system? So kalau still ingat, dia kata problem yang dia highlight dalam sistem tadi, travel information system tadi, dia kata kena cari package, kena check satu-satu, kena contact which package is available. So siapa yang dapat manfaat? First user lah. User will get to know the available package instantly. Satu. Yang kedua, siapa lagi yang dapat manfaat? The travel agent itself. Kenapa travel agent tu tak perlu kata we save the employees from kena check satu-satu. Okay. So nanti kita akan discuss project framework. Ini cerita pasal the project life cycle, describe what needs to be done at each stage. So dalam chapter 1 kena ada project framework. Project framework dia cerita pasal apa, dia cerita apa yang awak kena buat satu-satu, setiap step. Okay. And then kena ada Gantt chart, visual view of task schedule over time. One of the most popular useful ways of showing activity, task or event display against time. Pernah buat, saya rasa you all pernah belajar guna buat Gantt chart ni. So this is contoh Gantt chart lah. Ini daripada SDLC. Madam, so saya nak tahu project framework saya ni, saya nak tahu macam mana madam? Okay. Depends pada what type of project you are doing. Kalau you develop a system, okay, you dah belajar ada beberapa life cycle yang biasa digunakan untuk buat sistem. Contoh yang ni dia pakai SDLC. Or you pakai waterfall model. Or you nak pakai apa? Apa lagi yang you belajar? Agile development. Okay. So dalam setiap SDLC, waterfall, dia ada step-step dia. Okay. So apa yang step ada? Okay. So you have to put in Gantt chart, buat sampai next semester. Okay, letak sampai next semester. Madam tak tahu lagi nak buat apa. Tak, letak je sahaja dahulu plan sampai next semester. Dan this Gantt chart akan bertukar last finalize Gantt chart bila you have complete sampai chapter 3. Chapter 3 complete nanti baru you dapat finalize Gantt chart. So every time mungkin you baca baca literature review, nanti you jumpa lagi. Oh, orang ni kena buat, untuk buat you punya project ni kena ada step ni, step ni. So you may add in your Gantt chart. Ubah lagi lah. Okay. So last kali you have to conclude the chapter 1 tadi. Okay. So ini ambil gambar sekejap. Ini the important date. Dah bulan 3. Salah ni. Sekejap ya. Saya dah tukar tadi. Tak ada. Sekejap. Important date. Jadi.
Saya tak jumpa lah important date. So any questions so far, class? Belum ada. Belum ada, sampai sudah tak ada kot. Clear? Awak clear ke saya cerita? Sorry, memang banyak gangguan lah. Ya. Ya. Clear, madam. So boleh buat chapter 1? Boleh. Wow. InsyaAllah. Kejap saya nak cari important date tadi. Stop presenting, stop sharing. Okay. Okay. So chapter 1, you have to start writing chapter 1. Okay. And 18, 20, 24 kita akan buat presentation for chapter 1. Itu dengan saya lah. And then 25, 24 you have to submit the draft chapter 1 to SV. Ini bergantung kepada awak punya discussion with your SV lah. Takut awak dah bincang along the way with your SV, so it's okay. And then 29, 3 submit chapter 1 lah. Itu pada saya lah. Ini untuk assignment 1, 10%. Okay. Ada soalan? So far tak ada lagi, madam. Okay. So saya tunjuk the whole report. Nak tengok contoh ke? Macam mana? Nak. Okay. So bagi saya masa sekejap, saya kena cari, saya kena betulkan balik everything. Sekejap ya. Okay. Saya tunjuk first. Kejap ya. I'm gonna stop presenting ni. Adik tambang ni ke mana? Ada sayang. No. Okay kelas, saya buat video nanti. Saya akan letak dekat learning activities contoh untuk setiap area. Okay. So ada nangis ni. Datuk tolong hari. Okay, so itu saja untuk hari ni. Selamat tulis chapter 1. Contoh saya akan bagi insyaAllah nanti. Tapi saya takkan bagi secara hard copy atau soft copy lah. Saya akan buat video dan kita akan discuss tu. Okay kelas, thank you. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Salam. Siapa yang kacau tadi? Saya faham apa perlu dibuat, tapi nak buat tentang apa tu saya tak tahu. Tenang is good. Okay, bangun dia. Apa, tidur Tidur kita enjoy. Ya, aku makan. semua. Dah buka mic. Oh.
Sedap lah. Oi, mandi. Mandi lah, sini lah. Mandi dua. Buat ASMR lah. Biasa nampak bola aku Syak. Sedap tu. Haziq. Tengah record tu. Ya, okey. Muka tak mandi. Aku bilik sebelah dia. Lawa college kau kan? Lawa bilik kau. Oi, kat mana? Kat laut mana? Selatan. Kat Pantai Pandak ke? Dah keluar tak? Oh, balik jogging. Oi, baju putih pula sempat lagi. Padu Aziz buat sistem COVID tracker. Sal, Dia. Dah jumpa tu lecturer tu cantik. hai lain macam soalan ni. Ada lecturer cantik. Mantap Aziz. Form ah. Boleh kerja. Senang kan? Aduh, Fauzan. Aduh. Apa? Bunga berputik semula ke? Asal Iqbal tak gigi. Nanti je. Apa be? Asal Iqbal tak ada ni. Tak ada apa? Tak masuk ni, kan ni? Masuk. Nama list SV tak ada lagi dia. Ke dia tak cari SV? Tak jumpa kot. Tak ada, dah penuh lah, dah penuh. Ada dua Kau dah kosong. ada Afiq? Ada dua lecturer kosong. Dia sendiri. Kelas sepi tak berbunyi. Kat gua ke game? Kat gua ni ada Maju gue dia lah. Ada line. dia ada hotel. Duduk see you. Kan kaleng-kaleng sejam, 2 jam. Oh, game mantap game. Kat mana college tu game? College kat mana game? College? Ni tak boleh, jauh elok. Guna kipas meja ke aircon? Kipas tangan tu. Kita lipas Tahan ni. Kita lipas. Takut di ini. Dah aku nak masak lah. Asal takut ni. Ini takut bini ni. Tapi line dia tak ada tu, hilang. Takut. Dah posing tu. Yang sini aku fikir tengok dia. Dia Boleh jadi. Dia buat Dia saja. review foto. Review. ada gerak. Next posing. Oi, apa ni masa tu bilik ni je. Kenapa dia lelaki? Belakang Hafiz tu apa? Oh, Imran. Belakang kau siapa Kim? udah keluar. Hilang. Dah okay, dia buat universiti. Saya apa? Medal sebut kau punya projek. Aduh. Si perform Dah tukar dah. Data dah berapa? Yang Afi dah kurus tu. Aku contoh belakang tu, belakang Amir tu.
Aku dah kurus ke? Belakang ambil apa ni? Belakang aku. Ya, bulan ni keluar. Oh dah pejabat kolej Belum. Belum lagi. Oh tangan dia. Sekejap Kerja lagi. berapa? Tangan dia present. Suara siapa tadi? Tangan dia Suara present. Tizen. Petang ni ke? Mana ada, petang Dr. Asia gila. Iya, tu Asyah minggu lepas tu. Present apa? Minggu lepas. Present apa dia? Bukan Tak Dr. apa. Yang dia minta 5 muka surat je PowerPoint tu. Oh, yang itu. Yang itu. Yang mana? Mana? Yang kita dah bagi tu. Yang itu dah bagi. Yang last week tu. Yang dia suruh tengok video balik tu. Repair. Video tak tengok macam nak repair. Tengok apa sih? Mana? Share lah video tu. Ada dalam grup. Video apa? Apa nama? ISP 640. ISP 640 yang lecture. Tak. Azik kau tutorial kelas sebelah. Tak ada. Korang lain lah. Ya lain lah. Korang tak ada buat yang tu lah, Microsoft Project ada. Tak ada. Yang tu medium net je tu. Install Microsoft Project tu. Itu lain. Ya, tak payahlah. Imran tak payah install lah. Delete. Aku pening Microsoft Team tu tak pakai tu. Yang tu kalau kau dah faham buat email tu okey lah. Senang kan. Nah email tu masalah panjang sikit. Tapi aku dah buat lah minggu dulu. Tak faham tu raya nanti balik lah boleh. Tadi nak Kabur. Tak habis-habis dengan patung. Tak biar dengan patung. Tak jumpa ni kain kepan tu. Simpan bawah katil sekarang. Dah. Patung tu. seorang layan jap. Kurus tu Cafi, bapak dia. Kau dia dah tak bocil. Kau dah tak bencet lah. Aduh. Tayang. Ambil batu eh? So kamera orang tengah record tu. Tak habis lagi record. Dah gerak lu. Tu lah. Gerak lah. CSP.